17 betul. No. Okay. Assalamualaikum. Start saying. This one? Okay, you can go. Here, toilet. Ari. This? Toilet also. This one. First bedroom. Tengok bawah, ha. Tengok bawah. Jangan tengok ni. Pegang tali ni. Oh. Tengok bawah. Tengok bawah.
Kaki. Kaki angkat. Okay, dah. Tengok bawah, jangan tengok tali. Sana, sana. Bawa. Naik atas. Bunyi loceng. Kuat. Dia? You want try? Slow, sini slow, sini slow. Laju, laju, laju. Malaysia dengan tahap kesukaran 3.2 invert 3.5 somersault. Diharapkan ada sumbangan mata yang tinggi kali ini. Terjunan yang baik kali ini. Walaupun mungkin apakah akan dapat menyumbang mata yang banyak kita.
Okay, blow. Sing. Dah. Turn. Yeah. Turn. Okay. Yeah, we have that one. Oh, I got it.